Tuan-tuan sidang konvensyen yang saya hormati sekalian tiba masanya satu suran jaya diraja akan bersatu jaga khas di bawah parlimen ditubuhkan untuk menyak, untuk menyemak kembali apa yang telah dirampas apa yang telah dicabul dalam senarai persekutuan dan juga senarai negeri hasil negeri dipunggah diambil perlombongan minyak gas Sabah Sarawak dipunggah balak mereka Dipunggah minyak mereka Dan kemudian mereka Tidak memberikan bagian yang adil Kepada rakyat dalam Semangat federalisme ini Tuan-tuan yang saya hormati Sekalian Apa yang saya dalam Perubahan yang keempat Ialah tentang SPRM Bukan saya Kita perlu pada check and balance Kita mesti melaksanakan bahawa SPRM bertanggungjawab kepada parlimen SPRM perlu dipantau oleh jatuh kuasa khas Parlimen yang dianggoti oleh ahli-ahli Parlimen secara bipartisan. Pengerusi dan ahli-ahli lembaga -ahli pengarah SPRM mestilah dilantik oleh yang dipertuan agung selepas calon-calon yang ditawarkan itu selesai menjalani sesi soal jawab dan soal selidik oleh jatuh-jatuh khas parlimen tugas Perdana Menteri hanyalah mencadangkan nama-nama mereka sahaja ada hadirin sekalian dalam mengunjukkan check and balance juga kita minta akta rahsia rasmi dikaji dengan serius satu akta baru iaitulah Freedom of Information Act Inilah merupakan pandangan saya Perubahan yang kelima Di mana dengan adanya Akta yang baru ini Kita akan memberikan Suatu kebebasan sepenuhnya pada rakan-rakan media kita Para-para bloggers Yang insya Allah peranan mereka sebagai The fourth estate Dalam memberikan ruang Dan menaikkan martabat Warga media dalam negara kita Para hadirin sekalian Penggunaan kuasa eksekutif Ada kelemahannya Penyalahgunaan kuasa eksekutif Menyebabkan penidasan terhadap rakyat Selain daripada parlimen Dewan Menangan Negeri dan Mahkamah Perlu diwujudkan ruang dan kemudahan Untuk rakyat menuntut keadilan Saya menyarankan Ditubuhkan ombudsman Atau badan hisbah Di peringkat pusat dan negeri Bagi saya inilah cadangan yang keenam yang perlu dilaksanakan lagi membela setiap inci hak rakyat di dalam negara kita. Para hadirin sidang konvensyen yang saya hormati sekalian. Artikel 153 Perlembagaan Malaysia telah dinodai oleh AMNO sejak merdeka hingga sekarang. Artikel 153 ini yang sepatutnya digunakan untuk memanfaatkan kaum muda telah dicabuli oleh AMNO untuk memperkayakan diri mereka, anak bini mereka dan kaum kerabat mereka bukannya bumi putra tetapi amno putra. Ini didedahkan dalam sebuah buku yang diterbitkan oleh Universiti Kebangsaan Malaysia buku ilmiah yang bertajuk amno dan perniagaan orang-orang Melayu. Lagi besar yang bumi putra masih ketinggalan pencapaian ekonomi mereka perlulah dilaksanakan perubahan ini di mana institusi-institusi yang ditubuhkan atas artikel 153 seperti MARA, PNB, Tabung Haji dirombak akta-akta penubuhan mereka rombakan ini untuk memastikan ketiga-tiga institusi ini diletakkan di bawah pengawasan parlimen malah saya mencadangkan MARA, PNB dan Tabung Haji diletakkan dua menteri dan kementerian khas diwujudkan untuk mentadbir dan mengurus mereka. Objektif serampang dua mata mara yang di pendidikan, perniagaan harus kami kemasa kini kan dan objektif tabung PNB, objektif PNB, tabung haji yang telah wujud lebih 30 tahun lebih perlu ditransformasikan kepada Baitul Mal Nasional Berhad Sampai bila kah haji akan duduk pada tarhab yang ada pada hari ini. Pada hari ini, sudah hadirin yang, yang saya segani sekalian, usahlah khawatir. Raka-raka dalam pakatan ayat, bukan mimutrah, jangan khawatir. Dan jangan seinci pun merasa takut dengan artikel 153 ini. Kita akan pastikan bahawa 153 ini akan diberikan kepada mereka yang berhak. Bumi Putera yang mana-mana berhak Bukannya amalan yang dibuat oleh UMNO Barasan Nasional Yang ada pada hari ini Belajarlah Kita semua kena belajar daripada sejarah Nazi Kehadapan Di zaman Perang Dunia yang kedua itu Nazi bukan sekadar membunuh Yahudi Nazi bukan sekadar membunuh Yahudi Mereka membunuh bangsa mereka sendiri Jangan lupa dalam satu peristiwa yang dalam konsep Die Sonic Kindernya, atau pencabaran pemberesan kita melihat Hitler membunuh rakyatnya sendiri untuk kepentingan politiknya sendiri. Oleh itu kita ambil pelajaran ini dan kita akan tidak akan tidak akan jadi macam mereka. Saya berdiri pada pagi ini ingin memberikan satu keyakinan Pada orang-orang bukan Islam bahawa jangan bimbang kami akan mempertahankan hak sebagaimana yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya mengambil contoh kisah sejarah Sultan Salahuddin Al Ayyubi. Apabila Sultan Salahuddin berjaya membebaskan Baitul Maqdis, beliau ditanya oleh pembesar Kristian dengan pertanyaan when the crusaders took Jerusalem they killed all muslim jews and christians residing here would you do the same Sultan Salahuddin mengatakan bahawa I am Salahuddin. I am Salahuddin. I am Salahuddin. I am not them Bertolak semangat ini, insya Allah, Parti Islam semasa pas, kita mengambil semangat ini, insya Allah. Juga saya salah seorang pembentang pada pagi ini yang dilatih, yang diterbiah oleh pimpinan ulama dalam PAS. Saya mengatakan I'm Salahuddin. <laughs> I will defend your rights as enshrined in the constitution. I will defend your rights as set up in the holy Quran. Insyaallah. Rakan-rakan yang saya hormati sekalian, dengan beberapa cadangan yang saya telah yang saya telah cadangkan tadi tujuh perkara yang mesti direform tujuh perkara yang mesti kita urus takbir dengan baik insya-Allah dengan jaminan ini sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita suatu keizinan dan kesempatan untuk negara Malaysia ini kita akan mentadbir dengan adil dan saksama untuk semua kaum agama dalam negara ini insyaallah tetapi kita perlu ingat jalannya bukan mudah ombaknya besar taufannya mengganas laluannya sukar tetapi kita ada pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala di akhir ucapan saya izinkan saya memetik kata-kata Winston Churchill suatu berdepan dengan Nazi kekuatan Nazi Churchill mengatakan we shall fight in the beaches we shall fight in the field we shall fight in the hills sekarang kita mengatakan bahawa kita pakatan rakyat kita akan bertindak dan kita akan bangun perjuang di mana-mana sendiri We shall fight in the trauma. We shall fight in the town hall. We shall fight in the media. We will fight in all places. We will never surrender. We will never surrender. Kita akan berjuang untuk menegakkan keadilan dalam negara kita. Atas nama Pakatan Rakyat Atas nama Rumahkan DM yang zalim Dalam perangai akan datang insyaAllah